jemaah yang ada kita buka uh, muka surat 190 ya. Eh. 109. Uh, 109 Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatihah kepada Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa kafatil anbiya wal mursalin wa ali al-tahar ashabil Akhir. والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين الجميع بنية الفتوح والبنوح والصلاح الجسد بسر الفاتحة ونية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Yang dihormati ahli-ahli jawatan kuasa Surau Ar-Rahmah, pimpinan-pimpinan masyarakat setempat, tuan-tuan dan puan muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil 'alamin, Nabi Muhammadin wa anqadhana min zulumatil jahli wa dayajiri. Alhamdulillahillazi hadana biabdihil muhtari man da'ana ilayhi bi iznihi wa qad nadana labbaikaya man dallana wa hadana. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوه لك بنعمتك علي وأبوه بالذنب فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمه الله عدد ما في علم الله صلاه وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى اله وصحبه عدد كل ذره الف مره. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأخر الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allahumma faqihna fi din wa ta'wil ilahana fa'akrimna akrimna bil fahmi wal hifzi Kullu ma sami'na minal ilmi wal quran ilahana fa akrimna bi husni sawt hatta man sami'a kiraatana Yazdadu riqqah wa in kana qasiyal al qalb ilahana fa akrimna bi rizqi al halal wa min haythu la nahtasib amin ya rabbal alamin Alhamdulillah Syukur kita kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dengan limpah kurnia dan iradah daripadanya Allah Subhanahu Wa Taala masih menyayangi. Allah Subhanahu Wa Taala masih mengasihi diri kita. Allah Subhanahu Wa Taala masih mengekalkan nikmat iman dan juga Islam kepada kita. Dan seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala lah yang menggunakan kekuatan dan kelapangan kepada kita untuk sama-sama kita menuruti perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan meninggalkan larangan-larangannya. Untuk sama-sama kita diberikan kesempatan dan kekuatan untuk berada di dalam taman-taman syurga Allah Subhanahu wa taala seumpama dengan ini. Untuk kita mendengar sebahagian daripada ayat-ayatnya, untuk kita mendengar sebahagian daripada sabdaan baginda Rasulnya, wasiat dan nasihat yang ditinggalkan oleh para kekasihnya, mudah-mudahan ianya dapat memberikan bimbingan, panduan dalam membentuk perjalanan yang baik bagi diri kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa merahmati, memberkati serta memberikan pengampunan kepada kita semua insya-Allah. Amin. Allahumma amin. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah. Kita masih lagi berada di bawah tajuk waktu-waktu yang sangat berharga kita sampai di muka surat 109 bawah. Ketika menghadapi kematian Sebahagian orang soleh berdoa Ya Allah kasihanilah ubanku masa tuaku Hal ini kerana sesungguhnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda Inna Allah an yu'azziba shaykhan fil Islam Sesungguhnya Allah malu menyiksa orang yang sudah lanjut usianya di dalam Islam Jadi doa ini bertepatan dengan hadis baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ya Allah kasihanilah masa tuaku yakni ini kasihanilah masa ataupun sepanjang usia yang telah engkau berikan kepada aku kerana masa yang lama yang Allah Subhanahu wa taala berikan itu akan menyebabkan uban tumbuh di kepala kita dan ia mengenai apa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha hayastahi an yu'adhdhiba shaykhan fil islam sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala malu untuk menyiksa orang yang panjang usianya di dalam Islam. Tentu dan perempuan muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah. Al-Imam Az-Zahabi juga menyebutkan dalam biografi seorang imam Yahya bin Aktham. Salah seorang ulama yang menjadi hakim. Yang menjawat sebagai hakim pada zaman khalifah Al-Ma'mun ibn Ar-Rashid. Ataupun Al-Ma'mun bin Harun Ar-Rashid. Ini anak kepada Harun Ar-Rashid rahimahumullah akan tetapi sebagai hakim ia banyak melakukan hal yang terpuji meskipun ia tidak memiliki keahlian sebagai hakim kerana sebenarnya ia adalah seorang ahli hadis orang yang soleh lagi baik namun dia menjalankan jawatan hakim yang diberikan itu dengan sebaik mungkin ketika ia sudah meninggal dunia orang-orang bermimpi bertemu dengannya ini yang dimaksudkan dengan ruqyah salihah Mimpi orang yang baik Ataupun mimpi yang baik Tak semestinya mimpi itu datang daripada orang yang baik Daripada orang yang asli pun dapat dicatatkan sebagai mimpi yang baik Jika yang datang dalam mimpi itu kisah yang baik Kerana Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis yang sahih yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Bukhari juga sebagainya dalam imam Muslim dicatatkan oleh al Imam An Nawawi dalam kitabnya Naryadus Salihin menceritakan bahawa kata Nabi saw mimpi yang baik itu datang daripada Allah SWT tak kiralah mimpi yang baik itu datang kepada orang yang baik orang yang soleh ataupun mimpi itu datang untuk memberikan pengajaran kepada hamba-hamba yang lalai hamba-hamba yang asi kepada Allah Subhanahu wa taala namun apa yang diperlihatkan dalam mimpi itu ialah mimpi yang baik jika mimpi itu mimpi yang baik kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ianya datang daripada Allah Subhanahu wa taala jika mimpi itu mimpi yang buruk kata Nabi sallallahu alaihi wasallam maka itu adalah mimpi yang didatangi oleh syaitan syaitanlah yang mendatangkan mimpi yang buruk tak kiralah mimpi buruk itu datang kepada orang soleh Ataupun mimpi buruk itu datang kepada ahli maksiat kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dalam hadis yang lain pula Juga hadis yang sahih Nabi SAW bersabda Bahawa sesungguhnya tidak ada tanda-tanda kenabian Lagi sesudah kerasulan aku ini Tidak ada lagi tanda-tanda kenabian Sesudah aku ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala melainkan satu iaitu ru'yah salihah mimpi yang baik maknanya di antara tanda-tanda kenabian kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sangat banyak di antara tanda-tanda kenabian pada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Allah Subhanahu wa taala masih simpan untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah mimpi yang baik. Jadi mimpi yang baik adalah merupakan pedoman. Mimpi yang baik juga merupakan petunjuk yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini kita melihat Dr. Aid sendiri walaupun dia beraliran kanan ataupun dia beraliran aliran Madinah, dia juga antara ulama yang menerima tentang konsep mimpi yang mimpi yang mimpi yang baik ataupun mimpi yang benar. Kalau dia tak mempercayai tentang konsep mimpi Maka sudah tentu contoh ini tidak akan dimasukkan di dalam kitabnya Walaupun ada sebahagian ulama-ulama Madinah Ataupun aliran Madinah yang lain Menolak tentang konsep mimpi Yang mengatakan mimpi mainan tidur Mimpi ini cerita orang tua-tua dan sebagainya Wallahu alam. penting sekat itu sahaja Tuan-tuan dan perempuan muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah SWT Namun catatan bagi Al-Imam Yahya bin Aksam ini dia catatkan oleh Al oleh oleh Dr. Aid Al-Qarni dalam kitab beliau ini. Ketika ia sudah meninggal dunia, orang-orang bermimpi bertemu dengannya. Mereka bertanya, "Apa yang Allah perbuat terhadap dirimu?" Ia menjawab, "Demi zat yang menguasai diriku, sesungguhnya Allah telah memberhentikan aku di hadapannya." Lalu Allah berfirman, "Demi kemuliaan dan keagunganku, seandainya tidak ada uban Pastilah aku akan menyiksamu dengan siksa neraka. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, kemudian dia memasukkan aku ke dalam syurga kata Yahya bin Aksam. Maka mimpi ini kenapa saya ceritakan tadi? Sebab tuan-tuan akan berdepan dengan situasi aliran yang ada dalam masyarakat terutamanya yang agak yang agak kontra dengan aliran-aliran ilmu tasawuf. Kebiasaannya mimpi ataupun kisah pertemuan anak murid Al-Imam Al-Ghazali dengan Al-Ghazali menjadi satu permainan. Sebab itu saya kongsikan. Kerana murid-murid Al-Ghazali juga pernah bermimpi bertemu dengan Al-Ghazali dan menanyakan kepada Al-Ghazali apakah yang telah Allah Subhanahu wa taala lakukan kepadamu? Adakah engkau dimuliakan dengan amal ibadatmu? Adakah engkau dimuliakan dengan jabatan qadi yang pernah engkau jawab? Adakah engkau dimuliakan dengan karangan kitab Ihya Ulumuddin? Kata Al-Ghazali aku tidak dimuliakan dengan ibadatku. Aku tidak dimuliakan dengan karangan kitabku. Aku tak dimuliakan dengan pengajaran kuliah yang aku sampaikan. Tapi aku dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata Al-Ghazali hanya di atas sifat ihsanku kepada seekor lalat. Ketika aku menulis Ihya Ulumuddin pada satu hari aku celup pen buluh tu tulis atas lembaran kerin celup tulis celup tulis satu ketika kata al-Ghazali ketika aku celup dan aku angkat ada seekor lalat hingga di hujung di hujung pena buluh tersebut dan aku melihat lalat tu berada dalam keadaan kehausan dan aku membiarkan menetapkan tanganku untuk aku membiarkan lalat itu hisap dakwat tu sampai habis Tuan-tuan bayangkanlah macam mana lalat. Ha, kisah ni akan jadi akan jadi permainan. Kisahnya kisah akan jadi permainan. Dia kata adakah orang boleh hidup tahan lalat? Ha, itu kita. Wallahu alam. Allah tak bagi kekuatan pada kita untuk untuk ihsan kita kepada seekor lalat. Tapi pun Allah Azza kata aku membiarkan lalat tu hisap sampai kering dan lalat itu terbang bukan aku yang menghalaunya. Dah lalat tu dah kenyang, hilang dahaganya, dia terbang bawa aku celup balik dan aku menyambung penyulisaniku kata al-Ghazali aku dimuliakan Allah Subhanahu wa taala hanya ihsanku kepada seekor lalat maka kisahnya tentu akan bertepatan dengan apa yang disebutkan oleh Abu Hasan al-Basri dalam nasihatnya kepada murid-muridnya jagalah perintah Allah Subhanahu wa taala dengan baik kerana mungkin kerana mungkin kata Abu Hasan al-Basri engkau hanya akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan Allah Subhanahu wa taala menerima dua rakaat solat duha yang engkau kerjakan sepanjang hidupmu. Masa panjang hidup kita mungkin kita pernah buat duha 30 tahun, 40 tahun, 60 tahun jaga duha tak pernah henti. Namun yang lainnya tak diterima. Hanya satu hari, satu ketika, ketika kita berusia 30 ke, 40 ke, 45 ke, 50 ke. Ada satu ketika, satu pagi yang betul-betul kita menghadap Allah SWT dengan penuh kesempurnaan. Hanya dengan dua rakat, salat dua yang Allah terima ke atasmu. Itu sudah cukup untuk menyelamatkan dirimu daripada azab api neraka Allah SWT. Karena ta konsep al-sunnah wa jamaah bukanlah kita nak membeli syurga Allah SWT dengan amalan kita. Kita tak akan beli syurga Allah. Harga syurga bukan harga nilai yang mati. Bukan harga siapa semayang 60 tahun dia dapat masuk syurga. Siapa yang semayang 70 tahun puasa 70 kali dalam 70 kali Ramadan dia masuk syurga. Harga syurga bukan harga yang mati. Itu akidah kita al-sunnah wa jamaah. Kita akan masuk syurga dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah lah yang memberikan kekuatan untuk kita mendirikan solat. Allah lah yang memberikan kekuatan kepada kita untuk menahan lapar dan dahaga serta menahan hawa nafsu kita untuk kita berpuasa sepanjang 24 jam dalam satu hari kalau tanpa pertolongan daripada Allah dan pahala yang kita nak yang kita nak bawa untuk beli syurga pahala itu juga datang daripada Allah Subhanahu wa taala Allah yang memerintahkan kita untuk salat Allah yang menyediakan pahala kepada kita Allah yang memberikan dorongan Allah yang telah menghadiahkan kepada kita Islam yang melapangkan dada kita untuk menerima Islam dan membenarkan Islam semua datang daripada Allah Subhanahu wa taala habis macam mana kita nak mengaku habis macam mana kita nak mengeluarkan kenyataan bahawa kita akan beli syurga Allah Subhanahu wa taala dengan amalan kita tidak akan berlaku sama sekali muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi apapun jenis mimpi maknanya kalau satu aliran, kalau kita dah membenarkan konsep hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang membenarkan mimpi yang baik, kita tak perlu kira tok Syekh mana. Kita tak perlu kira imam mana. Kita tak perlu kira tok guru mana. Kita tak perlu kira ustaz mana. Yang kita mengajikah, yang kita tak mengajikah, yang kita senang ataupun kita tak senangkah, yang kita suka ataupun kita tak sukakah. Aliran Madinah saja, yang mimpi yang kita nak sukakah? Aliran Syiria sajakah? Aliran Mesir sajakah? Aliran Yaman sajakah? Nama saja mimpi yang baik kita akan terima kesemuanya. Kita tidak akan kita tidak akan apa? Kita tidak akan meletakkan sesuatu ketidakadilan kita dalam menghukum setiap mimpi-mimpi yang baik yang diceritakan. Muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Al-Imam Yahya bin Aksam ini dia dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala selain daripada amalnya selain daripada ihsannya selain daripada keadilan ketika dia menjalankan jawatan dia sebagai seorang hakim namun apa yang disebutkan oleh Allah kalau tidak kerana uban yang berada di kepalamu sudah tentu aku akan masukkan kamu ke dalam neraka dan sekarang aku masukkan kamu ke dalam syurga aku muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala namun hal ini tidak bererti orang yang sudah lanjut usia boleh melakukan apa sahaja. Hal ini juga tak bererti untuk Allah Subhanahu Wa Taala malu untuk mengazab semua orang yang beruban. Tak bererti. Maksudnya nak di samping satu sifat uban yang ada di kepala kena ada sifat-sifat yang lain yang ada dalam diri kita yang mendorong kita yang mencerminkan kita sebagai seorang hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala malu terhadap uban, tidak akan tetapi yang dimaksudkan adalah Allah Subhanahu wa taala malu kepadanya jika ia malu kepada Allah Subhanahu wa taala jika dalam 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 situasi dia sebagai seorang yang sudah beruban dia malu kepada Allah Subhanahu wa taala uban ada di kepala dia malu kepada Allah Subhanahu wa taala uban ada di kepala nampak cucu semayang dia malu untuk tidak mengerjakan solat dia telah beruban dia nampak cucunya laju baca Quran sedangkan dia masih yatakak dia masih merangkak dalam membaca al-Quran sehingga dia mencari guru untuk mempelajari Al-Quran malunya kepada Allah dengan malunya uban dengan dengan uban yang ada di kepalanya akan menyebabkan Allah Subhanahu wa taala malu kepada malu kepada dirinya namun Haji Barum kalau beruban tak malu Allah pun takkan takkan malu kepada kita Ha, itu ya konsep mafhum mukhalafahnya kalau beruban kita tak malu kalau beruban kita kita ligan dunia sama sama laju dengan dengan orang muda kalau beruban kita sama hebat bekerja 24 jam sehari sama seperti orang muda Allah kita tak pernah menyediakan masa untuk Allah Subhanahu wa taala maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah malu untuk memberikan azab dan pengajarannya kepada kita Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan muslimin muslimat yang dimuliakan Allah dalam sebuah hadis sahih disebutkan bahawa sesungguhnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda salasatun la yanzurullah ilaihim wala yuzakkihim walahum azabun ali minhum ashimatun zanin ada tiga macam orang yang Allah tidak mahu memandang mereka Allah bahkan Allah tidak mahu mensucikan mereka maksud Allah subhanahu wa taala tidak mahu mensucikan mereka ialah Allah subhanahu wa taala tidak mahu membersihkan dosa mereka Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak mahu hilangkan dosa dalam diri mereka bahkan bagi mereka azab yang pedih di antara mereka adalah salah satu daripada tiga tiga jenis golongan yang yang tidak akan dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini ialah orang yang sudah beruban yang masih ber melakukan zina kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala wal maksudnya orang yang sudah lanjut usia namun masih lagi melakukan perbuatan zina yang terkutuk ini Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Orang seperti ini Tidak akan diterima oleh Allah SWT Allah SWT tidak mahu berbicara dengannya pada hari Seluruh amal perbuatan manusia Dinampakkan, dizahirkan, dibentangkan di hadapan Allah SWT Allah SWT juga tidak mahu memandang Serta mensucikannya Bahkan baginya azab yang sangat pedih Ketika Nabi Allah Ibrahim memandang ke cermin dan melihat uban yang putih yang ada di kepalanya Maka ia berkata, Ya Tuhanku, apakah warna putih ini? Allah subhanahu wa ta'ala menjawab, ini para Nabi. Dia tengok, dia tengok diri, diri dia di cermin. Kemudian dia nampak ada uban di kepalanya, nampak cermin. Cermin maknanya benda lama. Dan zaman Nabi Allah Ibrahim pun dah ada sesuatu yang dapat membiaskan untuk menampakkan wajah. Bukan zaman kita hari ini saja ada cermin. Cuma zaman kita hari ini mungkin cerminnya lebih moden cerminnya lebih canggih cerminnya dah 3D dah 4G dah nampak semua jelas wajah muka kita macam tu macam tu lah yang ada di di cermin dia tak berlaku cermin mengejek tuan dia kan cermin muslimat yang dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tengok nampak ada uban di kepala ada putih-putih di kepala Ibrahim berkata Ya Allah ya Tuhanku apakah warna putih ini Allah Subhanahu Wa Taala menjawab ini adalah tanda kehormatan Wahai Ibrahim, Ibrahim berdoa, Ya Allah tambahkanlah kehormatan ini. Maka Allah sepanjang telah tumbuhkan uban-uban di kepala Ibrahim. Kerana uban adalah merupakan kehormatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada insan yang soleh untuk menunjukkan sepanjang dia dia hidup sepanjang dia diberikan usianya oleh Allah Subhanahu wa taala sepanjang itulah dia mengabdikan dirinya memperhambakan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga dia mengabdikan diri sehingga tumbuh uban di atas kepalanya muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang bercerita tentang Imam Ahmad Sesungguhnya ia tidak mahu berdiri untuk beri hormat kepada seseorang. Imam Ahmad ni satu yang jenis tak apa tak tak memberikan penghormatan kepada manusia. Dia bukan jenis yang suka untuk memberikan sejungan kalau ada orang masuk dia nak berdiri, kalau ada sultan lintah dia nak berdiri. Sebab dia hanya mengatakan dia hanya akan berdiri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sifat dia. Ini ahwal dia yang kita tak tahu apa yang ada dalam dalaman dia orang yang tidak suka berdiri untuk memberikan hormat kepada seseorang sama ada kepada raja menteri sultan orang kaya orang yang berjawatan maupun orang yang terkemuka kecuali Imam Ahmad hanya akan berdiri bila ada seseorang yang lintas siapa orang itu orang yang sudah tua janggutnya sudah berubah maka Imam Ahmad akan berdiri memberikan sanjungan memberikan penghormatan bahkan Imam Ahmad akan memeluk dan mencium dan mempersilakan orang yang tua yang berubah itu akan untuk duduk di sisinya muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam sebuah hadis yang lain disebutkan inna min ijlalillah ijlali zisyaibatil muslim sesungguhnya di antara cara mengagungkan Allah adalah dengan cara memuliakan orang yang sudah beruban yakni orang muslim yang sudah beruban di antara tanda di antara cara mengagungkan Allah Subhanahu wa taala kita salat dah kepada Allah kita dah berpuasa kepada Allah kita dah beristighfar kita selalu beristighfar pada Allah kita selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala antara nak, antara yang kita perlu untuk suntikkan lagi apa amal soleh yang perlu kita buat untuk kita membesarkan dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala ialah memuliakan orang yang sudah beruban. Ia merupakan sebahagian daripada adab yang ditinggalkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ianya juga adalah merupakan sebahagian daripada wasiat yang ditinggalkan oleh Ali ibn Abi Talib yang pernah mengatakan sayati ala nas akan sampai kepada kamu satu zaman apabila kamu melihat syaikhukum ahasimun wa alimukum munafiqun akan sampai satu zaman di mana kamu akan melihat fitnah ini akan sampai kepada kepada peringkat masyayikh masyayikh kamu guru-guru yang mengajar kamu kamu anggap dia sebagai seorang pendosa orang yang mengajar kamu kamu anggap dia sebagai wa alimukum munafik. bahkan kamu menganggap guru-guru yang mengajar kamu dia adalah merupakan orang-orang yang munafik dan akan sampai pada ketika itu Layhatrimukum, sarirokum, kabirokum. Pada ketika itu kata Ali tidak akan berlaku lagi orang-orang muda menghormati orang yang tua dan tidak akan berlaku lagi orang-orang yang tua menyayangi orang yang muda. Inilah zaman yang disebutkan oleh Ali ibn Abi Talib kerana Allah wajah kepada kita untuk kita mengenang, untuk kita mengingati, untuk kita menasihati, untuk kita sama-sama mengetahui dan memahami. Wah sesungguhnya kita berada pada akhir zaman. Kita berada pada penghujung zaman zaman yang penuh dengan fitnah dan fitnah itu akan terkena kepada semua sebagaimana fitnah yang pernah terkena kepada baginda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang nabi seorang rasul seorang kekasih Allah subhanahu wa taala yang dianggap dia sebagai seorang sihir yang dianggap dia sebagai seorang tukang sihir yang dianggap dia sebagai seorang pendusta yang dianggap dia sebagai seorang yang menipu dalam ajaran agama dan sebagainya sebagaimana fitnah yang pernah terkena pada baginda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipijak kepada ketika dia sujud dilontarkan di jalanan dengan tai unta dan sebagainya maka fitnah yang pernah dirasai oleh baginda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan sampai kepada kita pada hari ini akan sampai apa yang disebutkan oleh Ali bin Abi Talib kepada kita pada hari ini akan sampai zaman apabila para-para masyayikh dianggap sebagai insan-insan yang pendosa apabila para-para masyayih dianggap sebagai orang-orang yang munafik daripada kalangan manusia pada ketika itu dan kalian akan melihat orang-orang muda tidak lagi menghormati orang tua sedangkan Nabi SAW menegaskan di sini dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud dan dihasankan oleh Al Albani menyebutkan di antara tanda-tanda mengagungkan Allah Subhanahu wa taala macam mana kamu nak tahu bagaimana kamu nak tanam perasaan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala maka kamu perlulah memberikan penghormatan dan kamu perlulah memuliakan orang-orang yang sudah beruban daripada kalangan kamu. Tuan-tuan dan puan muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam adab makan. Dalam adab makan setalam. Makan pinggan tajuk lain. Tapi kalau dalam adab makan setalam kita duduk empat orang. Ibda bermulanya makan bukan dimulakan dengan orang yang mengajar. Bukan dimulakan dengan Tok Imam kah Bukan dimulakan oleh Tok Guru kah? Kalau makan dengan Ustaz, ha, Ustaz mula Ini kebiasaan Kalau kita makan setalam, biasanya benda tu kita akan sebut ha, Kita akan sebut Sebab Ibda adab mula makan Ialah makan itu disentuh oleh orang yang paling tua Daripada dalam satu khalaqah tu Dalam khalaqah tu ada 35 Ada 40, ada 45, ada 50 50 tu hari tu main-main Bunyi hingga habis dah sekeliling ni dah Ah ha, nak kiamat apa dah ni. Kawan ni mai dah malam ni duduk. Ke, kebetulan malam dia mai ada kenuri. Duduk satu kalau kawan kita tapi dia lah yang paling tua. Maka dia lah. Ha, jangan duk tolak. Kalau ustaz ada pun jangan suruh ustaz. Ustaz akan kata siapa tua ni? Pakcik apa lah? 50, 60 dah. Ha, pakcik mula. Yang lain akan kata apa ustaz ni? Nak barakah macam mana hari ni bawa dia mai. Kan? Tapi itulah barakah. Barakah makan, sunnah makan dalam talam dimulakan dengan orang yang lebih tua, harap dapat beramal. Semin muslimat yang dimuliakan. Orang yang lebih tua dia akan cecah dulu jarinya ke dalam makanan. Ha, namun kalau yang tua tu tiba-tiba dihanggau ayam bakar di sebelah tu kena tepuk tangan Haji Barum. Mula makan, sentuh yang paling dekat. Walaupun yang paling dekat tu cabai. ha, ambil dulu timun, calik cabai. Ha, yang paling dekat. Sunnah makan mula dengan orang yang paling tua. Kemudian sunnah makan, sunnah dalam sunnah makan juga ialah menyentuh makanan yang paling dekat. Pusinglah dalam tu siap-siap. Carilah kalau duduk depan cabai, ha, cabai itulah dulu Haji Barum, kemudian baru pi langkau pi ambil ayam bakar yang duduk tengah-tengah tuan. Muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada tiga macam golongan orang yang dihormati. Yang pertama sultan penguasa yang adil. Maknanya Mahfum mukhalafahnya Sultan yang tak adil Tak layak untuk dihormati La ta'ata li makhlukin Li maksiatil Kata Abu Hassan al-Basri Di hadapan Hajjaj bin Yusuf as sakhafi Tidak ada ketaatan kepada pemimpin Tidak ada ketaatan kepada penguasa Tatkala penguasa telah melanggar Hukum hakam Allah subhanahu wa ta'ala Ketika penguasa telah menderhakai Allah kalau tuan yang menciptakan dia pun dia dah derhaka apa kita di bawah apa apa halnya kita di bawah untuk kita mentaati dia sebagai seorang penguasa yang adil kerana tingkatan penguasa yang adil ini dianggap sebagai al-imamul adil imam yang adil imam yang adil duk nombor satu antara tujuh golongan sab'atun yudhilluhumullah yawma la zillah illa zilluh yang pertama tujuh golongan yang akan berada di bawah naungan arash Allah subhanahu wa ta'ala pada hari ketika tidak ada naungan yang lain selain daripada naungan arash Allah subhanahu wa ta'ala sahaja yang pertama ialah al-imamul adil pemimpin yang adil namun pemimpin yang adil ni jugalah akan jadi orang yang awal akan diseret tahu dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala jika dia tidak menghukum dengan satu keadilan ataupun dia sendiri derhaka kepada Allah ketika dia derhaka kepada Allah tiada lagi hak untuk rakyat mentaatinya yang pertama penguasa yang adil ia adalah orang yang pertama yang layak untuk diberikan penghormatan yang kedua kata doktor Aid orang yang menghafaz al-Quran yang kedua yang ketiga para penuntut ilmu yang mengamalkan ilmunya orang yang diberikan kefakihan di dalam agama dan menggunakan ilmu itu untuk dimanfaatkan dan disebarkan kepada manusia yang lain. Yang keempat, orang yang sudah lanjut usia. Dia buat keluar satu hadis, kemudian Dr. Ray susun mengikut hierarkinya. Yang pertama, Sultan yang adil. Yang kedua orang yang hafaz Al-Quran Yang ketiga orang yang alim Yang beramal dengan ilmunya Dan yang keempat orang yang sudah lanjut usia Mereka mendapat kemuliaan Kerana kurnia yang telah Allah SWT berikan kepada mereka Kalau Allah sendiri kalau kalaulah Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri pernah menyebutkan sebuah hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim, "Mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Siapa yang diinginkan kebaikan pada dirinya akan diberikan kepadanya kefahaman dalam agama. Kalau Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kefahaman agama yang baik kepada dirinya, kalau Allah telah muliakan dia dengan ilmu, maka kita terlebih-lebih lagilah perlu untuk menghormati dia walaupun dia tak minta. Walaupun dia tak minta untuk dihormati namun dalam sistem adab ilmu kita perlu untuk menghormati sekadar mana yang mampu untuk kita hormati janganlah sampai kita kurang adab di hadapan orang yang telah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu kerana yang muliakan kita bukan manusia yang muliakan seseorang itu adalah Allah Subhanahu wa taala Allah muliakan pemimpin yang adil Allah muliakan seorang yang mampu untuk menghafaz keseluruhan al-Quran Allah Subhanahu wa taala muliakan orang yang diberikan ilmu Allah Subhanahu wa taala kebaikan dalam agama Allah Subhanahu wa taala dan yang keempat Allah Subhanahu wa taala muliakan orang yang sudah lanjut usia namun masih kukuh kuat berdiri untuk melaksanakan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemuliaan kekuatan yang dia ada bukan datang daripada dirinya namun datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Namun di sana di mana di sana tu pada penuntut ilmu yang mengamalkan ilmunya pada alim-alim ulama ini ada lima tanda ataupun lima syarat yang ditetapkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita kesan lima tu ada tak pada dia lima perkara hadis ini juga disebutkan oleh al Imam al Ghazali dalam Ihya Ulumuddin hadis ini juga disebutkan dengan sanad yang baik rijal yang baik kata Nabi sallallahu alaihi wasallam la tajlisu alimin illa alimin yad'ukum min khamsin ila khamsin Jangan kamu duduk dengan satu orang yang alim selagi mana alim itu tidak menyeru kamu daripada untuk menyeru kamu daripada lima perkara kepada lima perkara Jangan kamu duduk maknanya ciri para penuntut ilmu ilmu kemudian dia jadi ustaz dia jadi tok guru dia jadi dai dia jadi imam muda dia jadi apa lagi dia jadi pencetus ummah piu lagi okay, aja baru. Dia jadi macam-macam lah. Ha, dia macam-macam nama. Ha, ini dia bukan ustaz saja. Dia macam-macam nama. Dia jadi mufti, dia jadi qadi, dia jadi, jadi hakim. Apa saja nama yang diberikan. Dia jadi imam besar, imam kecil, imam dua, imam tiga. Dia jadi tok bilal, dia jadi tok siak. Dia jadi Tok Haji Apa lagi? Apa saja jenis nama? Jika dia itu orang yang dianggap sebagai berilmu dan dia juga menyampaikan ilmunya nabi letak syarat pula untuk orang alim ini kamu tak boleh duduk melainkan alim itu menyeru kamu yad'ukum min khamsin ila khamsin dia menyeru kamu daripada lima kepada lima perkara cukup lima perkara ni baru duduk ustaz adenin pun mau tak ada lima perkara tu hambat keluar tutup kuliah habis-habis kan muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala tak ada duduk tak payah sambung kuliah bulan depan. Tak ada dekat Ustaz. Tapi kalau ada tiga, dua lagi tak ada, mungkin kita akan boleh perkemaskan dan menyempurnakannya. Yang pertama kata Nabi SAW, dia menyeru kamu, minar riak. Dia, dia mengeluarkan kamu daripada riak, daripada riak, sifat riak, kepada sifat rendah diri. Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Itu satu Dalam kuliah Pengisian kuliah Mesti ada lima benda ni menyeru yang pertama mengeluarkan diri kita daripada takabbur riak kepada merendah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang kedua mengeluarkan diri kita mengeluarkan menyeru kepada kita untuk keluarkan diri kita daripada perbalahan ilan nasihat kepada nasihat menasihati yang ketiga mengeluarkan diri kita mengeluarkan diri kita daripada cinta dunia kepada cintakan akhirat Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keempat, mengeluarkan ketamakan dalam diri kita kepada sifat zuhud. Dan yang kelima? Ha dia dah hilang. Daripada Haji Barum. Ulang balik. Yang pertama mengeluarkan kita daripada sifat takabur kepada sifat rendah hati. Yang kedua mengeluarkan kita daripada cinta dunia kepada cinta akhirat. Yang ketiga mengeluarkan kita daripada sifat tamak kepada sifat zuhud. Terbaliklah tu. Yang keempat mengeluarkan kita daripada perbalahan kepada nasihat. Yang kelima lupa. Wallahu a'lam. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Nanti balik, cek balik, nanti kita hantar ke Haji Barum, Haji baru tembok balik masuk dalam grup surah Ar-Rahmah Tuan-tuan dan perempuan, muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah SWT Lima konsep Tak puas hati je, aku tak ingat ni Tak ingat, sudah tinggal Wahai orang-orang yang aku cintai Maka ada lima taklik ataupun lima syarat untuk diletakkan kepada seorang yang mengajar. Kalau yang mengajar tu selalu menasihati kita. Yang mengajar tu selalu seru kepada akhirat. Yang mengajar tu selalu seru kepada nasihat menasihati. Selalu menyeru kepada membuang sifat riak kepada sifat rendah hati kepada Allah. Selalu membuang diri kita daripada sifat tamak dan memasukkan sifat zuhud dalam diri kita maka ilmu ilmu ataupun alim yang seumpama dengan ini barulah diizinkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk duduk. Kadar dalam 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 kelima-lima nasihat ini akan membimbing, akan membentuk diri seseorang manusia menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Sifat lima ni ada pada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam telah dikurniakan segala bidang jenis ilmu, namun Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggi diri. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mengangkat dirinya. Bahkan Allah subhanahu wa taala lah yang mengangkat darjat pada diri baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dalam lima-lima ini terkandung nasihat-nasihat yang akan membawa kepada sesuatu permasalahan yang sangat baik untuk kita selesaikan permasalahan dunia dan menuju akhirat Allah Subhanahu wa taala tanpa gangguan-gangguan daripada tangan-tangan manusia. Untuk kita jadi orang yang senantiasa merendah, agar tempat yang rendah itu selalu akan ditak, ditakungi dengan air daripada kita berada pada tempat yang tinggi hujan turun air tidak pernah menakung adab dan akhlak dan sifat-sifat terpuji hanya akan, ter, hanya akan hanya akan hanya akan ditakungi oleh hati yang rendah diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala kata sebahagian ahli syair takunkan najmi la halinazirin wala ala ala safhatil ma'i wa huwa ya rafi'u wa la takun kadukhani wa ya'lu bi nafsihi ala safhatil jawi wa huwa mudhi'u jadilah kamu seperti bintang takun kan najmi la halinazirin jadilah kamu seperti bintang yang bercahaya di langit bergemerlapan di langit ala safhatil ma'i wa huwa rafi'u walaupun cahaya bintang itu dapat terperuk di bawah tetap dilihat daripada mata orang yang di bawah duduk dalam lopak air di bawah cahaya bintang tetap berkelipan namun hakikat bintang bukan dalam lopak air hakikat bintang berada di langit Allah Subhanahu wa ta'ala wala takun kaddukhani yaglu bi nafsi jangan jadi kamu seperti asap yang duduk jauh di dalam hutan terbakar naik di celah-celah di celah-celah hutan getah duduk di jauh nampak cantik nampak rendang nampak mulia asap tu lari kita untuk mendapatkan asap tu nak tengok nak berjumpa macam mana wah huwa mudhi'u bila kita jumpa dengan asap apa yang kita dapat hanyalah sesak nafas dan bau busuknya sahaja muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah wahai orang yang aku cintai. Tujuan aku mengemukakan hal ini adalah agar kita sampai pada tingkatan memelihara usia bersama Allah Subhanahu wa taala. Baik untuk diri saya, baik yang sebaya dengan saya ataupun yang lebih dewasa daripada saya, yang lebih dewasa yang paling tua yang ada di dalam surau yang mulia ni. Tujuan kita kemukakan hal-hal yang seumpama dengan ini adalah agar kita sampai kepada tingkatan memelihara usia bersama-sama Allah Subhanahu wa taala agar sepanjang usia kita kita dapat menjaga hak-hak Allah agar Allah Subhanahu wa taala menjaga hak-hak kita terutamanya hak kita di alam barzah terutamanya hak kita di padang mahsyar terutamanya hak kita ketika timbangan mizan terutamanya hak kita ya Allah Subhanahu wa taala perlu berikan pertolongan ketika kita melintas titian siratul mustaqim kita mungkin tidak memerlukan sebanyak mungkin hak Allah untuk Allah tunaikan daripada hajat dunia kerana kehidupan dunia hanyalah sekitar, sekitar, 60 ataupun 70 tahun sahaja namun kita tidak tahu berapa lama kita akan berada di alam barzah Allah Subhanahu wa taala kita tidak tahu sepanjang mana usia perjalanan kita di alam barzah Allah Subhanahu wa taala. Baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri sudah berada di alam barzah lebih daripada 1400 tahun. Itu baginda Nabi kita Muhammad, belum nabi yang sebelumnya Musa, belum Ibrahim, belum Nuh, belum Lut, belum Adam yang sebelumnya untuk menunjukkan panjangnya perjalanan di alam barzah Allah Subhanahu wa taala. Itu pun kata ahli ilmu, perjalanan di alam barzah itu lebih panjang sedikit daripada perjalanan dunia kerana perjalanan di padang mahsyar lebih panjang daripada perjalanan di alam barzah Allah Subhanahu wa taala. Perjalanan di padang mahsyar Allah Subhanahu wa taala lebih panjang daripada perjalanan barzah yang menunjukkan kita sangat-sangat memerlukan harapan, kita sangat memerlukan rahmat, kita sangat memerlukan pemeliharaan daripada Allah Subhanahu wa taala agar kita menjaga hak Allah dengan baik di dunia. Ihfadillah yahfadka ihfadillah tajidhu tujahak kata baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasiatnya kepada Abdullah ibn Abbas radhiyallahu taala anhuma jagalah hak Allah subhanahu wa taala Allah subhanahu wa taala akan menjaga hakmu kita abaikan hak Allah subhanahu wa taala Allah mengabaikan hak hak dan patut kita dapat muslimin muslimat yang dimuliakan Allah hal ini kerana sebahagian besar manusia mensia-siakan waktu malam mereka mereka juga tidak memanfaatkan waktu tersebut untuk taat kepada Allah subhanahu wa taala dan setelah itu mereka menangis untuk menyesalinya Apa guna menangis Tapi baik menangis sekarang daripada tak menangis langsung Baik tangisi apa yang telah berlalu itu sekarang Tangisi ia sebelum nyawa sampai di halkum. Tangisi ia sebelum pintu taubat ditutup oleh Allah Subhanahu Wa Taala tangis, tang, menangis di dunia bermanfaat untuk alam barzah bermanfaat untuk hari akhirat Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang orang-orang yang mensia-siakan waktunya dia ulang balik tuan-tuan Fatih 37 ni dia ulang balik ayat peringatan pada 108 awalam nu'ammirkum mayatazakkaru fihi man tazakkara waja'akumun nazir dan apakah kami tidak memanjangkan usia dan umurmu Dalam masa yang cukup untuk berfikir bagi orang yang mahu berfikir Dan apakah tidak datang kepada kamu pemberi peringatan Tak pernahkah ada orang yang datang menasihati kamu tak pernahkah ada orang yang datang membimbing kamu? Tak pernahkah ada orang yang cuba untuk datang memberikan peringatan kawan-kawan kita? Kan kadang-kadang kita tanya, "Hang main seorang ke?" Seorang. Tak ada kawan-kawan nak nak, main, nak ajak hang main, main kuliah. Tak ada. Tanya kawan ni, "Hang seorang juga?" Seorang juga. Tak ada kawan-kawan kan dia kata ada kawan-kawan, tapi semua kawan-kawan kata, "Hang nak pergi kuliah, hang pilah, jangan duk ajak orang lain." Ini berlaku. Kalau dalam WhatsApp group contohnya ada orang yang rajin duk buah nasihat hadis Nabi, dia akan PM sebelah. Ni Syekh, tak ada duk apa ni, ni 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 grup santai ni grup santai ni bukan grup kita nak kita nak apa kita nak nak dengar nasihat kita nak dengar apa ni tazkirah dia hang nak baca kat hang sudah tak ada forward, merata kan muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu bahkan ada yang left group pada grup-grup yang yang banyak sangat pengisian pengisian dia pun tak larat dia pun left group selesai masalah dia tak senang tak ada fikir apa ya memang dunia tak perlu fikir apa tapi perjalanan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi nak ke mana? Kita tak akan ke mana melainkan kita akan menuju kepada Allah. Kita tak mau fikir tentang Allah sekarang. Ya, tak apa. Namun satu masa kita perlu. Kita akan memikir bahawa apa yang telah kita lakukan sepanjang usia kita duduk di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini. Allah Subhanahu Wa Taala juga pernah berfirman menceritakan insan-insan yang pernah menyesal. Ya hasratana ala ma faratna fiha kata Allah bahawa akan ada di akhirat orang-orang yang akan mengatakan orang-orang yang akan mengucapkan alangkah besarnya penyesalan kami terhadap kelalaian-kelalaian kami tentang hari kiamat itu semua orang mendengar tentang kiamat mengetahui tentang kiamat tetapi tidak ada tidak menyediakan persiapan untuk hari kiamat seperti seorang arab badwi yang pernah menanyakan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam juga dicatatkan dalam hadis yang sahih menanyakan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam matas saah ya rasulullah matas saah wahai nabi allah wahai rasulullah bilakah akan berlakunya kiamat nabi sallallahu alaihi wasallam menanyakan kembali mastaqadta anis saah apakah yang telah engkau persiapkan untuk kiamat dia tanya dekat Nabi, bilakah kiamat? Nabi tak jawab, tapi Nabi jawab dalam bentuk persoalan juga. Apa yang kamu telah kamu persiapkan untuk kiamat? Okey, terima kasih. Belah. Semin muslimat yang dimuliakan Allah. Maknanya kita tak perlu tanya bila kiamat. Tapi kita perlu tanya pada diri kita. Apa yang telah kita persiapkan untuk menghadapi hari kiamat Allah subhanahu wa ta'ala. Para ulama mengatakan. Bahawa mereka berkata aduhai. Kami menyesal. Kerana telah mensiasiakan waktu yang sangat berharga dalam hidup kami ketika Umar radhiyallahu taala anhu memasuki masjid lalu ia mendapatkan seorang lelaki yang sedang duduk dan bersedih lalu Umar bertanya kepadanya apa yang telah terjadi kepadamu lelaki itu menjawab aku telah tertinggal solat malam aku telah tertinggal solat malam ni zaman Umar Umar memerintah masuk masjid ada seorang lelaki menangis teresak-esak kenapa dia menangis teresak-esak bukan kerana rumahnya dimasuki penyamun Bukan kerana keretanya dilari oleh orang Bukan kerana unta dan binatang ternakannya mati Ataupun tumbuh-tumbuhan Ataupun ladang dia terbakar dan sebagainya Tapi seorang lelaki Daripada umat Ataupun ataupun rakyat Umar pada ketika itu Menangis kerana tertinggal Salat malam semalam kerana tertinggal salat tahajud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Adapun kita Kata Dr. Aid jika sebagian besar daripada kita tertinggal salat subuh Hati kita menjadi dingin sahaja Hati kita tak penuh pun rasa sedih Bukan sakat tak bukan sakat tak menangis Bukan sakat tertinggal salat sunat Tertinggal fardu pun Kita tak penuh merasa sedih Kita tak penuh nak rasa marah pada diri kita Kita tak penuh rasa susah hati Dan kita tak penuh rasa takut sama sekali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Namun Umar insan yang bijak yang diberikan kebijakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya kalau tidak masakan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengungkapkan dalam sebuah hadis yang sahih kalaulah ada nabi sesudahku tentulah Umar akan dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dijadikan nabi dan rasul Umar berkata subhanallah berdirilah kamu solatlah kamu tidakkah kamu mendengar firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-furqan ayat yang ke-62 wallazi wa huwa allazi ja'al al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkar aw arada syukura dan dia pula yang menjadikan malam dan siang silih berganti bagi orang yang ingin mengambil pelajaran atau orang yang ingin bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala jangan menangis terlepas malam solat siang terlepas siang solat malam terlepas ba'diyah zuhur dengan tinggal ba'diyah Terlepas zuhur berjemaah dengan tinggal asar. terlepas asar berjemaah dengan tinggal maghrib. Terlepas kuliah malam ni dengan tinggal malam besok. Terlepas bulan ni dengan tinggal bulan depan. Jangan pernah anggap perkara itu terlepas untuk selama-lamanya. Umar telah menasihatkan Allah berfirman Tujuan Allah menjadikan malam dan siang adalah untuk apa? Untuk bagi mereka yang mengambil pelajaran Tak dapat mengambil pelajaran malam Ambil pelajaran siang Dengan malam pun tak boleh ikut kuliah siang pun tak boleh ikut kuliah siang pun tak boleh berjemaah malam pun tak boleh berjemaah hujung minggu pun tak boleh apa nak tanya bagi cuti pun tak boleh cuti dah lah cuti cuti kata cuti oh tak boleh cuti tak berjalan oh masa tak cuti pun tak mai masa bercuti pun tak mai apa alasan atas muka bumi bagi boleh bagi alasan kat Haji Bahrom boleh bagi alasan kat Haji Makno namun di akhirat Allah Subhanahu Wa Taala kita tidak akan dapat memberikan apa-apa alasan di hadapan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang telah kita bahaskan sebelum ni jika dia hidup lebih daripada 60 tahun kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dia sudah tidak mampu untuk memberikan apa-apa lagi alasan di hadapan Allah Subhanahu wa taala muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala tak dapat baca Quran pagi baca tengah hari tak dapat baca tengah hari baca maghrib maghrib tak dapat baca lepas isya jangan jadikan 24 jam kita tanpa apa-apa Amalan untuk kita dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak sempat bertasbih lepas Maghrib, bertasbih lepas Isya, tak lepas-lepas Isya, ambil lepas Subuh jangan jadikan sepanjang waktu kita mengekang lidah kita daripada bertasbih daripada berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan perselisihan malam dan siang adalah untuk bagi mereka yang ingin mengambil pelajaran ataupun untuk mereka yang ingin mengungkapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala tak dapat mensyukuri nikmat Allah malam syukur nikmat Allah Subhanahu wa taala pada siang hari tak dapat mensyukurinya pada pagi hari bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala di petang hari Muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sesiapa yang tertinggal wirid dan bacaan Al-Quran pada waktu malam, maka hendaklah ia menggantikannya bacaannya pada waktu siang. Siapa yang tertinggal wiridnya pada waktu siang, maka hendaklah ia menggantikannya pada waktu malam. Al-Junaid bin Muhammad Al-Baghdadi, salah seorang ulama salih yang senantiasa bertasbih sebanyak 3000 kali sehari sebagaimana yang disebutkan oleh para ahli ilmu dalam biografinya. Ketika ia menghadapi kematian Ia masih lagi mengambil Al-Quran Meskipun dalam keadaan Sakaratul Maut Berada dalam keadaan nazak Apa yang diminta oleh Al-Imam Junaid bin Muhammad Al-Baghdadi Ialah Al-Quran Datangkan kepada aku Bawakan kepada aku Al-Quran untuk aku baca Lalu anaknya bertanya kepadanya Kamu hendak membaca Al-Quran Sedangkan kamu sedang menghadapi kematian Ini cerita ni tuan-tuan Dia jadi pengajaran untuk siapa tuan-tuan Untuk kita Terutamanya anak-anak muda untuk nak jadi satu orang tua yang dapat baca Quran, muda dah kena baca. Kita takkan boleh kata, hmm, nanti ya, 60 anda tengok. Aku aku pencin ni hari ni aku pencin hari tu aku akan baca saya sejuzu tak ada sembang tak payah sembang pergi sembang jauh memohon kan muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kalau masa muda tak pernah buat Masa muda tak pernah tak pernah berjinak untuk duduk dalam kuliah. Masa muda tak pernah bertekuk untuk dengar untuk duduk dalam majlis ilmu. Masa muda tak pernah tak pernah cuba untuk berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak payah sembang, takkan mampu Masa muda tak pernah lilit saban. Aku pencen yang hang tengok. Saban aku tinggi pada saban tak imam. Pemboh ah. Tak ada lilit ah. Dililit, dililit, dia tengok dalam cermin. Hei, apa bang gali apa aku ni? Hai bini pula usik. Apa abang? Tok buat apa nak mampus Aku Hmm, lepak pi tu Kalau la ni tak cuba untuk lilit, tak cuba juga seminggu sekali, sebulan sekali nak try, tak payah mimpi. Kita akan dapat buat semua apa yang dilakukan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tak payah mimpi untuk aku insya-Allah, aku pun insya-Allah mati esok. Hmm. Quran dulu yang aku akan, akan minta. Pembohong Hagi ni ingat ni ladang golf dia, mana kebun tamar dia, mana ada kelapa sawit. Ni kereta ni ambil kat abang yang tengah. Kereta ni hmm, semua akan dunia akan berhimpun. Sakaratul maut tuan-tuan, ujian dia maha dahsyat. Sakaratul maut ni Allah akan buka alam jabalur, alam alam malakut, semua malaikat, gambaran semua akan main. Semasa itulah bisikan-bisikan syaitan semakin kuat. Itulah ujian terakhir syaitan akan datang untuk seseorang itu menyembahnya untuk tidak mengungkapkan kalimah la ilaha illallah di dalam hatinya tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala kalau tuan-tuan pernah dengar wallahu alam kita pun dapat daripada catatan dari percatatan lisan jadi kisah ini jadikan ia sebagai cerita lisan wallahu alam disebut daripada awal betul ataupun tidak betul tapi ini catatan orang yang berada di pinggir tuan guru Haji Saleh saat dia menghadapi sakaratul maut. Waktu tengah nazak semua sakit, lima minit last. Lima minit last, mata buka elok. Mulut yang sebelumnya tak bercakap, dapat bercakap dengan fasih. Dapat mengeluarkan nasihat dengan baik. Tutup elok semua. Macam tak sakit dah. Macam, oh, sampai orang dah kata, oh, ada yang dah keluar mesin dah. Tok Roja Seleh dah sihat dan sebagainya. Masa orang tengah duduk kalut mesin, Tok Roja Seleh dah sihat tu lah masa tu dia mengucap dua kali mashahada masa tu juga pejam mata dengan ayat last tuan muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Taala. ini catatan lisan wallahu alam betul ataupun tidak betul namun jangan jadi macam geng depolis gen dia cerdik pandai siap buat status telah mati hari ini seorang yang menyeru kepada perkara-perkara bidah atas muka bumi yang menyebabkan hari ini kuburnya dikerumuni oleh anak-anak murid dia untuk buat perkara bid'ah yang tak pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. jangan jadi macam tu. Nah, jangan jadi golongan yang jadi perok tak tahu apa ni. Nah, golongan yang menganggap semua benda tak kena ke semua. Semua benda tak betul. Yang betul hanya yang dia buat saja. Bagi salam assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum tuan-tuan. Uh, minggu ni kita ada open house Omar Datuk Seri di sekali-sekali bulan tak ada nasabullah ni terus kita ada banji banci baja untuk qariah masjid jamek di koperasi berseri pada lima hari bulan untuk uh, siapa yang minta kerja di mara kita ada borang kita sediakan ha ni yang jadi macam ni ni golongan-golongan yang bukan sekadar menahan bukan sekadar tak suka bukan sekadar nak bimbing orang lain berzikir kepada Allah bahkan punya kalau dia diam dia berzikir seorang-seorang astagfirullah astagfirullah Subhanallah, Alhamdulillah Dia berzikir, dia akan dengar di belakang Walain jeruk berzikir Jadi macam mana nak halang orang berzikir Buat pengumuman Selesai dia bagi salam tui. Kita ada masjid ada beberapa pengumuman pada hari ini Jadi yang belakang nak astagfirullah pun tak tenang Sampai selesai dah semua habis pengumuman ha, Baru boleh atok Yang dah atok lah Yang hmm, pengumuman pun dah 5 minit hmm, Lompat bangkit Doa ke mana, apa ke mana Dahlah kita tak nak bimbing orang berzikir Kita tahan pula Kita halang pula orang lain berzikir Dengan pengumuman-pengumuman yang akan kita buat Muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Gambaran yang nak menunjukkan kepada kita Orang-orang yang salih Antara yang diceritakan kepada Al-Imam Al-Muhib At-Tabrani Dis... Sorry Al-Muhib At-Tabari Gurunya kepada Al-Imam Ibn Kasir Rahimahumullahu ta'ala Dia cerita guru dia Satu ketika naik sampan Naik sampan masa tu umur At-Tabari sekitar 70 tahun. Naik sampan dengan orang muda menyeberangi sungai. Sampai di sampai di tebing Al-Imam At-Tabari berdiri lompat tajuk atas tanah macam seorang panglima lompat. Yang lain pun dah tengok eh orang tua ni lompat pun boleh. Dia pun masa masa gayak dah macam tinggi sikit kapal tu. Daratan pun nampak bawah. Try lompat. Yang lain anak muda yang lain semua lompat semua jatuh. Lompat lutut lembek. Dia tu, Empat jatuh tersembang Semua orang komun kepada Alimah At-Tabari. Al Mereka tak mengenalinya. Dia tanyakan, dia kata, wahai pakcik. Dia kata, apakah yang telah membuatkan kamu jadi sihat dan kuat? Sehingga perbuatan kamu tadi kami cuba buat. Tapi kami tersungkur. Kami rebuh. Kata Alimah At-Tabari. Al Ini kisah yang dinukilkan kembali oleh anak muridnya Al-Imam Ibn Qasir. Dia kata, kerana sepanjang mudaku, anggota ku senantiasa dijaga untuk Allah SWT. Kerana aku senantiasa menjaga usia mudaku untuk mengingati Allah. Sekarang aku sudah tua. Allah Subhanahu wa taala menjaga anggota tubuh badanku. Muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa pun yang nak kita buat pada usia tua sudah pernah dilatih pada usia muda. Malah Al-Junaid ni satu orang yang sudah sering berdamping dengan Al-Quran. Last sekali Allah Subhanahu Wa Taala akan tutup hayat dia juga dengan berdamping dengan Al-Quran. Tidak ada apa yang dia nak minta melainkan dia minta kepada anaknya Al-Quran. Lalu anaknya berkata kepadanya, "Kamu hendak membaca Al-Quran sedangkan kamu sedang menghadapi kematian, kamu sedang nazak wahai ayahku?" Al-Imam Junaid menjawab, "Apakah di dalam dunia ini untuk hari ini Adakah dalam dunia hari ini Saat ini ada orang yang lebih memerlukan amal salih Yang lebih memerlukan Al-Quran lebih daripada aku Itu jawapan Jawapan Al-Imam Junaid Yang menyebabkan anak dia terdiam Apa maksud dia? Aku ni nak tinggal beberapa minit lagi Adakah ada orang yang lebih perlu untuk baca Quran lebih daripada aku? Mungkin tak ada Orang yang mungkin sedang sihat Mungkin sedang bekerja masih, masih, Mungkin masih belum tahu bila mereka nak mati Tapi aku dah rasa Aku dah nak mati ni Inilah masa 3-4 minit last kekuatan yang aku ada Untuk aku tatap dan baca Al-Quran Dan dibaca Al-Quran sehingga Habis umur dia Muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang dah nak mati, adakah orang yang lebih memerlukan amal soleh melainkan diriku? Kata Al Junaid, tidak ada orang yang lain yang lebih memerlukan amal soleh melainkan aku kerana aku sudah menghampiri penghujung usia untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Wahai saudara-saudaraku kerana Allah Subhanahu wa taala, Sesungguhnya setiap detik sangat berharga dalam kehidupan orang muslim Ia tidak dapat dikira dengan harga berapa pun Sesungguhnya ahli ilmu telah menyebutkan cara memelihara waktu Melalui beberapa contoh berikut Antaranya adalah Kruz bin Wabrah Salah seorang ulama salih Yang selalu membaca Al-Quran sebanyak empat kali satu hari Hal ini sebagaimana yang diceritakan oleh Al Imam An Nawawi dan sahabatnya Uhdah. Oh Pada satu ketika para sahabat Kurs berkata kepadanya, duduklah bersama dengan kami, mailah bersembang-sembang dengan kami. Ia menjawab, tahanlah matahari. Ini persoalan kaitan tentang Kurs bin Wabrah. Kalau tak salah, sebahagian daripada tabiin ataupun tabi' atau tabiin yang selalu menyendiri, tak suka banyak bercakap, banyak buat hal sendiri Banyak mengerjakan ibadah kepada Allah Satu hari, satu ketika dia lintah kedai kopi Macam kita lah Haji Kita Haji, hajin duduk kedai kopi Kita duduk di Macam tak tahu berkawan dengan orang ni Kita panggil Contoh kita buat contoh Abang Maknur lah Eh mana? Main lah hmm, Tak apalah Sehari, dua hari Empat bulan, setahun Dah pi tiga tahun dah duduk lintah saja Tak nak duduk pun Lah litahan Amai sah? Haa -ha? ah, Nira mana dah? Ni awak kami ni semua penyamun ke apa? Yang tak mau sembang kami ni pasal apa? Awak kami ni perompak. Kami ni awak duk kata kau orang ke apa? Mai duk tak. Yang hantar masa memang kami masa apa? Ha, jawapan yang diberikan oleh Cruz bin Wabrah. Dia kata aku boleh duduk dengan kamu. Aku boleh berbual dengan kamu seberapa, seber, seberapa lama pun kata Cruz bin Wabrah. Aku bagi tahu ni sebab kamu dah selalu bertanya. Sebab itu aku terpaksa bagi tahu supaya kamu tidak menimbulkan syak wasangka dan bersikap buruk kepada aku kata Qurs bin Wabrah ini pada catatan, catatan yang saya baca pada catatan yang lain kemudian sahabat dia tanya cakaplah wahai Kurs apapun alasanmu akan kami terima kata Qurs bin Wabrah seandainya kamu semua ni tiga empat orang ni yang duduk sembang di sini tiap-tiap hari ni yang selalu ingin berkawan dengan aku yang selalu ingin berbuat dengan aku tapi aku saja yang tak dapat memberikan masa dan luang untuk berbuat dengan kamu sekarang aku nak beritahu dekat kamu satu benda kalau kamu mampu untuk menahan matahari daripada beredar, aku akan duduk berbuat dengan kamu. Ha, habis. Sebab apa? Masa. Sebab bila sembang, matahari terus berjalan. Kalau matahari itu tak berjalan, duduk senyap, Ustaz. Hari bulan hari ini, dalam hari bulan tak bergerak lagi ni. Saya kira dia duduk di sembang tu habis sampai pukul 12, 3-4 jam. Habis sembang, dia beredar, baru matahari bergerak. Ha, aku akan duduk berbuat dengan kamu. Tapi kalau kamu tak mampu untuk menahan matahari daripada terus beredar dan menggerakkan waktunya untuk menjalani usia kita, selagi itu aku minta maaf aku tak dapat duduk dengan kalian. Muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala berkata Hasan Al-Basri Demi zat yang menguasai diriku, tidakkah waktu pagi akan muncul kecuali ia akan menyeru, wahai anak Adam Manfaatkanlah aku kerana aku tidak akan pernah kembali kepadamu hingga hari kiamat nanti Ini wasiat Abdul Hasan Al-Basri Pesan kepada kita Demi zat yang menguasai diriku Pagi tadi contohnya Matahari keluar pagi tadi 6 hari bulan Setiap kali matahari pagi tadi dia keluar 6 hari bulan dia keluar memancarkan cahayanya Matahari akan berkata kepada seluruh anak Adam Wahai anak-anak Adam Manfaatkanlah aku hari ini dengan sebaik mungkin Karena hari ini, 6 hari bulan, 8, 2016 ini tidak akan datang lagi dalam hidupmu. Melainkan ia akan didatangkan kembali pada hari kiamat Allah Subhanahu Wa Taala. Sepanjang usia 80 tahun, setiap hari bulan semua akan didatangkan kembali oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ia esok dia takkan keluar 6 hari bulan. Kita nak macam mana pun Haji Barum 6 hari bulan ni keluar balik dia tak akan keluar dah kalau jumpa lagi dengan Ustaz Adenin bulan depan bukan kita jumpa pada 6 hari bulan tapi kita akan jumpa pada Sabtu yang lain pada bulan yang sama tapi masa yang sudah pada bulan yang ber yang berbeza kita takkan jumpa pada bulan 8 dah kita akan jumpa pada bulan 9 sudah berlaku peredaran masa dalam hidup kita tuan dan puan muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala berkata al-Jahiz dalam kitabnya al-Haywan sesungguhnya sebaik-baik syair yang didendangkan oleh orang Arab الهواء له شاعر ينبر بني الشاب الصغير وأفنى الكبير كر الغدات ومر العشي إذا ليلة حرمت يومها أتى بعد ذلك يوم فتى نروح ونعدو لحاجاتنا وحاجة من عاش لا تنقضي نموت نمو موت مع المرء حاجاته وتبقى له حاجة ما بقي أكم من جديد dewasa. dan orang tua akan meninggal dunia Pagi hari akan berputar dan petang hari akan terus berlalu Ketika waktu malam sudah berlalu maka akan datang hari baru setelahnya Bukan datang hari yang sama tapi datang hari yang baru setelahnya Kita menghabiskan waktu petang dan pagi untuk memenuhi keperluan kita Padahal keperluan manusia tidak akan ada habisnya Tak akan pernah ada habisnya seorang meninggal dunia bersama keperluannya dan keperluan manusia akan tetap ada selagi mana ia hidup tidak akan ada tidak akan pernah seorang manusia mati dalam keadaan dia dah puas dah tak apalah hari ini nak mati pun mati dah tak pernah akan ada sebab itu Allah menghapuskan Allah menghapuskan ayat satu ayat dalam al-Quran namun nasihatnya masih diguna pakai dalam kehidupan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau buka dalam kitab Usul Fiq mengaji bab mengaji mengaji tajuk tajuk apa? Tajuk apa ni mansuh ayat wa baqaul hukmi mansuh ayat tapi catatannya ataupun nasihatnya ada antaranya ayat berkaitan dengan keperluan dunia. Kata Allah Subhanahu Wa Taala ayatnya sudah tidak ada lagi dalam ingatan saya namun maksudnya ada dalam ingatan saya jika dihadiahkan kepada manusia dua lembah emas nescaya manusia akan minta lembah emas yang ketiga itu ayat al-Quran yang telah dimansuhkan buka Quran hari ini tak jumpa ada ayat tu namun nasihatnya masih diguna pakai sampai hari ini sama dengan satu lagi ayat tentang ayat zina asy-syaikhatu wasyaikh al-shaykhu washaykhatu iza zanaya farjumuhuma al ayat yang saya baca ni tak ada dalam al-Quran tapi hukumnya ada dimansuhkan ayat tapi dikekalkan hukum jika orang yang sudah berkahwin lelaki dan lelaki dan perempuan itu berzina maka rejamlah ia dengan batu ayat rejam dengan batu tidak ada dalam Al-Quran tapi hukumnya ada setelah ayatnya dimansuhkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala atas keperluan-keperluan tertentu yang tak diceritakan dalam syariat tidak ada orang yang akan mati dalam keadaan dia tidak ada keperluan sekaya mana pun dia dia tetap akan meninggal dunia bersama keperluannya kata al-jahiz dalam syairnya ini dan keperluan manusia akan tetap ada selama mana manusia itu hidup sebab itulah kita tutup kuliah kita ini dengan suatu saat atau satu cerita yang mungkin kita pernah ceritakan sebelum ni ketika mana khalifah Bani Abbasiyah Sulaiman ibn Abdul Malik bertemu dengan Atha ibn Rabah rahimahumullah dan menanyakan kepada Atha bin Rabah salah seorang tabi'in jalil yang menafkahkan waktunya hampir 40 tahun menjadi tenaga pengajar dan beriktikaf di Masjidil Haram Sulaiman bin Abdul Malik ataupun umat Nabi yang paling faqih dalam bab haji ditanya kepada Atha bin Abi Rabah dalam Masjidil Haram adakah kamu memerlukan keperluan dunia daripada aku wahai Atha Atha mengatakan wahai Amirul Mukminin tidak mahukah kamu tidak malukah kamu bercakap tentang hal dunia dalam rumah Allah Subhanahu wa taala baik kita bercakap di luar diiringnya Atha bin Abi Rabah sampai di luar dengan jubah yang lusuh dengan kasut masa itu dirakamkan oleh catatan rasut, kasut belah sebelah Sleeper dia tu, sleeper belas sebelah Letak sleeper, anjak sikit keluar daripada masjid Sekarang kita berada di luar masjid Wahai Atak, kata Sulaiman bin Abdul Malik Khabarkan kepada aku Adakah kamu memerlukan keperluan dunia kepada aku Agar aku dapat memberikan keperluan yang kamu hajati itu Kata Atak bin Abi Rabah Dia tanya balik, dia tak jawab Dia tanya balik, dia kata Adakah Amirul Mukminin masih memerlukan keperluan dunia yang Tuhan ingin berikan kepada aku Maksudnya apa? Kalau kalau dia kata dia meng, dia dia berhajatkan uang. Adakah Sulaiman bin Abdul Malik dah tak berhajat pada uang? Kalau lah nak memberikan emas contohnya, adakah Sulaiman dah tak memerlukan emas? Kalau nak bagi kereta sebiji contohnya, adakah Sulaiman dah tak menginginkan kenderaan kalau nak bagi unta 10 ekor sekalipun kuda 7 ekor sekalipun adakah tuan tidak lagi menginginkan kuda itu ni saya syarah kembali Maksudnya ditanya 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 kembali adakah Tuhan sudah tidak memerlukan hajat-hajat berkaitan dengan keperluan dunia yang Tuhan tawarkan kepada saya? Kata Sulaiman bin Abdul Malik sudah tentulah aku memerlukan keperluan yang telah aku tawarkan kepada kamu. Kalau Tuhan masih memerlukan keperluan dunia, Tuhan ambil. Tuhan perlukan duit, ambil. Tak bagi dekat saya. Tuhan perlukan kuda lagi, Tuhan ambil. Saya tak perlukan kuda. Tuhan perlukan pakaian tuan ambil tuan pakai tuan tak payah bagi dekat saya itu ucapan yang telah menyebabkan Sulaiman bin Abdul Malik menangis untuk menunjukkan kepada kita bahawa sesungguhnya tidak ada siapa yang tak memerlukan keperluan seluruh manusia akan memerlukan keperluan sepanjang mana kita hidup kita tidak kita tetap akan memerlukan keperluan dunia namun dunia itu perlu untuk ditanggapi dengan baik dunia itu perlu untuk difahami dengan baik Dunia itu perlu untuk diambil dengan baik. Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiri sabilin kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih. Jadilah kamu di dunia seperti seorang pedagang, seperti seorang yang dalam perjalanan sampai satu masa kamu duduk maka kamu akan pergi meninggalkan dunia tersebut. Kamu akan bawa apa sahaja yang perlu untuk mencukupkan keperluan duniamu. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan kita akan sambung lagi perbincangan kita yang masih belum selesai berkaitan dengan tajuk waktu-waktu yang sangat berharga ini mudah-mudahan ianya menjadi manfaat perkara yang baik dan berfaedah dalam membentuk dalam mencerminkan akhlak yang baik dalam diri kita dalam melakukan persembahan yang terbaik kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang hambanya wallahu ala yang baik itu datang daripada Allah kekurangan juga datang daripadanya melalui kelemahan diri saya sendiri wabillahi taufik wal hidayah warida wa inaya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh di luar ada jualan amal seperti biasa untuk maktafis al-imam an-nawawi al imam an nawawi malam ni Ustaz Yusani dia buang dia diskaun madu yang RM40 tu jadi tinggal RM30 sahaja sempena Aidilfitri katanya mudah-mudahan dia kata ada orang ambil di Aramah Ar ni mau tak ambil juga dia kata bukan bukan madu tu yang tak betul dia kata hang yang tak pandai jual dia kata kan muslimat yang dimuliakan oleh Allah sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh